Pelak polis menasihatkan orang ramai supaya tidak menyertai sebarang perhimpunan atau flash mob bagi membantah kenaikan harga barang. Ketua Polis Negara Tan Sri Akhil Sani Abdullah Sani berkata pihaknya juga mengesan sebarang video di media sosial yang mengajak orang ramai menyertai perhimpunan berkenaan. Dalam satu kenyataan, beliau menegaskan mana-mana penganjur atau peserta boleh dikenakan tindakan tegas jika terbabit dengan aktiviti yang tidak mematuhi syarat Akta Perhimpunan Aman 2012. Terdahulu, beberapa flash mob bagi membantah kenaikan harga barang diadakan di beberapa lokasi di negara ini. Terbaru, Polis Selangor mengesahkan tiada menerima sebarang notis permohonan berhubung penganjuran flash mob berkaitan kenaikan harga barang yang dikatakan diadakan hari ini anjuran sebuah parti politik.